Hello adik-adik, sekarang saya hendak membuat slime dengan menggunakan dua bahan. Mula-mula kita ada garam, sabun mandi sebab apa ada, dan bekas. Mula-mula masukkan sabun dalam bekas, masukkan sampai habis dalam membazir ya. Tengok saja. Dan kacau dia. Kacau semua. Letakkan garam 1 cubit. Letakkan dia. Nampak dia jadi macam ni kan? Kita letakkan garam lagi. 2 cubit ya. Sibuk garam tak masuk makanan tau. Dan kasihkan. Kekal dia. Apa dia? Nama ini Ica. Dan lepas itu masukkan di dalam peti ais. Kacau. Halo. Dan saya ada slime yang baru saya buat semalam. Iaitu nama dia Slime Dot. Nama dia keras sikit. Saya telah masuk di dalam peti ais. Okey. Ini dia. Ni. Kan? Jadi kalau kacaukan dia nampak macam jadi aiskrim. Ish, nampak macam nak makan je kan? Kacaukan dia. Betul tu, seperti kita nak makan. Kacaukan dia sampai dia Keras. tumbuk-tumbukkan dia macam tu. Dan kacaukan. Kacau. Kacau lagi. Kacaukan lagi sampai dia tak keras. Hanya boleh pakai bekas apa-apa je. Betul. Saya bantu dia. Macam dah jadi slime, maka yang tambahkan garam sedikit je lagi. Padahal kita boleh kacaukannya. Sekarang ni masih tak nak asal lah. Adalah. Memang garam boleh makan, tapi dia makan masih. Tak payahlah letak lagi. Dah jadi tu.
lagi. Bacakan lagi. Banyak Ica ambil garam. Nak guna sikit ambil banyak. Lihat. Macam dah jadi. Tapi nak cuba gaul lagi. Sehingga siap. Gaul lagi. Go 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 go. Bila dia pun nak balik ni. So dia orang tengah jalan kaki kot. Kenapa dia punai? Pak, dia sudah jadi. Mau ke tak mau? Dia sudah jadi. Ica nak ketak roti ni. Tak nak sudah. Oh, Tak nak ambil roti ni. nampak? Ica. Dia sudah jadi macam tu. Ica. Okey. Ica. Jadi, kalau korang, kalau adik-adik nak buat, nak guna barang yang sepatutnya lah. Tak kena ibu bapa. di angkasa warna segala kita berhawa bersama dan masih tak lagi. Kalau dia jadi macam kering tu, letakkan sedikit garam atau air. Cubis. Kacaukannya. Ini ada kacaukannya. And then Kacau sampai dia jadi macam ni. Okay. Kacaukan kuat lagi. Sehingga dia merata macam ni. Jadi, ya. Tapi kalau korang tak pakai garam tu tak apa. ya nak kacau pula. Nampak dia sudah jadi. And then itu ya. Saya sudah jadi lah. Jujur satu kat luar. Nampak dia dah jadi kan? Best lah Ica. Ica boleh mandi kolam. Dia dah jadi tu. Buat tompok-tompok macam ni. Tompok. Ica boleh mandi kolam. Kita orang tak boleh. Tompok. Lepas tu lap dia tu. Okay. Abang ni cuba. Bye-bye.